Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah an-nabiyil amin. Nabiyina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita sambung pengajian kita daripada kitab Al-Mustakhlas fi Tazkiyatul Anfus yang merupakan intipati daripada Ihya Ulumuddin yang diusahakan oleh seorang ulama dan juga tokoh mutakhir yang masyhur, iaitu Al-Alamah Syekh Said Hawa rahimahullah wa nafa'allah bi'ulumihi fi ad-darain amin. Kita masih lagi berada dalam topik berkenaan dengan taubat, dan hari ini pengarang kitab kita ini akan mengajar kita bagaimana untuk kita bertaubat bagi kesalahan-kesalahan ataupun dosa-dosa yang berkait dengan makhluk ataupun yang membabitkan hak orang lain. Yang disebut dengan kezaliman. Dosa, bagaimana kita nak menyelesaikan dosa kita yang bersifat kezaliman yang pernah kita lakukan kepada orang lain. Iaitu dalam muka surat 404, perenggan yang bawah sekali. Maka kata dia, kezaliman terhadap hamba bisa berkaitan dengan jiwa, iaitu nyawa lah, maksudnya nyawa ataupun kecederaan anggota, harta, kita ada terambil harta orang lain, kehormatan, kita merosakkan nama baik dia, atau hati, yakni menyakiti hatinya, kita menyakiti hati saudara kita yang lain. Jadi sebab itu, dalam apa saja bidang yang kita cemburi, jangan sampai kita menzalimi orang lain. Termasuklah dalam kitab hati ini, biasanya kita ni mudah terlanjur kalau kita tengok dari sudut bidang lah. Satu bidang yang mana manusia ini cenderung untuk bersifat ekstrim ataupun melampau sejak daripada zaman awal Islam lagi, iaitu bidang politik. Jadi kita kena ingat bahasanya dalam Islam, dalam perjuangan tidak ada matlamat menghalalkan cara, tidak ada. Matlamat baik, cara pun mesti baik. Kita nakkan kuasa pemerintahan kerana kita yakin bahasanya kita perlu kuasa itu untuk melaksanakan agama, tapi tetap tidak boleh untuk kita menzalimi pihak lain, termasuk musuh kita sendiri. Itu yang diajar oleh Nabi SAW. Idfa' billati ahsan. Kalau kita perlu membalas, maka balas dengan cara yang paling baik, mana yang paling menepati syariat. Tentang jiwa, jika seseorang membunuh orang lain secara tidak sengaja, maka taubatnya adalah dengan menyerahkan diat, dengan membayar diat, iaitu bayaran pampasan kepada orang yang berhak menerimanya. Mana orang yang dianiaya ataupun orang yang keluarga pihak yang terbunuh bagi kes bunuh. Wang diat, wang pampasan itu bisa dari dirinya sendiri. Jika membabitkan kecederaan, dia mencederakan orang lain dan dia masih hidup, wang tebusan itu bisa dari diri sendiri, mana orang yang membunuh ataupun penjenayah, orang yang melakukan jenayah kecederaan itu, atau dari orang yang menanggungnya. Ini terjemahan pada min aqilatihi, keluarganya. Keluarganya. Jika pembunuhan itu dilakukan secara sengaja sehingga harus diqisas. Diqisas mana dikenakan hukuman balas, hukum bunuh balas, maka tebusannya
adalah dengan hukuman qisas. Mana dia kena redha lah, dia dibunuh. Dibunuh kerana dia melakukan kesalahan membunuh. Jika tidak diketahui, maka ia harus, mana kalau dia, orang tak tahu kata dia yang bunuh, dia yang melakukan kesalahan, maka ia harus, mana ia mesti memberitahukan kepada keluarga korban untuk diproses hukumannya. Berbeza dengan zina sebagai contoh. Kalau seorang itu melakukan zina, maka itu adalah dosa dia dengan Allah. Maka yang terbaik ni ialah dia bertaubat nasuha dan dia menyembunyikan kesalahan zina itu. Tidak diceritakan kepada siapa-siapa. Itu yang terbaik, kata fuqaha kita. Tapi dalam kes membabitkan orang lain, penganiayaan pada orang lain, kes bunuh, maka menjadi syarat sah taubat ialah dia kena serah diri. Serah diri untuk dia dihukum. Maka ia harus memberitahukan kepada keluarga korban untuk diproses hukumnya. Jika suka, jika keluarga korban suka, mereka boleh maafkannya. Kalau mereka reda untuk maafkan, mereka maafkan. Dan jika suka, mereka juga boleh membunuhnya. Mana menuntut hukuman bunuh ke atasnya. Dosanya tidak akan terbebas kecuali dengan cara ini. Dosanya dia tak akan bebas daripada bebanan dosa membunuh itu, melainkan dengan dia melakukan sebagaimana tadi. Dia menyerah diri dan mengakui dan bersedia untuk apa-apa kemungkinan daripada pihak keluarga, sama ada mereka ingin maafkan ataupun maafkan dengan menuntut pempasan diat, ataupun mereka mengenakan hukuman bunuh ke atasnya. Ia tidak boleh menyembunyikan kes pembunuhannya. Masalah pembunuhan ini berbeza dengan seandainya dia berzina, minum arak, mencuri, merompak atau melakukan kejahatan yang harus dihukum dengan hukuman had Allah, mana hukuman hudud. Bila dia melakukan kejahatan selain pembunuhan tersebut, maka untuk pertaubatannya tidak diharuskan dengan cara membongkar kejahatan dirinya. Itu bagi kesalahan lain daripada qisas, zina, minum arak dan sebagainya. Tak boleh dia bertaubat, itu dengan dia membongkarkan kejahatan, menceritakan, mendedahkan kejahatan dirinya. Atau minta hakim untuk menghukumnya, tetapi dia harus menutupinya dengan tutup yang telah diberikan Allah. Dan menerapkan hukuman had Allah atas dirinya dengan berbagai macam mujahadah. Kerana pemaafan bagi kejahatan yang berkaitan dengan hak-hak Allah secara murni itu, mana tidak ada hak Allah sepenuhnya, tidak ada kaitan dengan hak manusia, sangat dekat bagi orang yang bertaubat dan menyesal. Ya, makna Allah SWT ni dia lebih pemaaf berbanding dengan manusia yang lebih mengira. Okay. Manusia ni adalah berkira. Tapi Allah Ta'ala pula dia tidak berkira, dia pemaaf. Jadi sebab itu kalau dosa itu murni, hak Allah Ta'ala, tidak ada kaitan dengan makhluk, maka kita bertaubat nasuha, mohon ampun, menyesal, tidak akan mengulangi lagi. Tapi kalau ada kaitan dengan hak makhluk, itu mesti kita tidak ada jalan, melainkan dengan kita minta dihalalkan atau menyerah diri untuk diputuskan oleh pihak yang kita zalimi itu. Melihat pada perspektif hukum masing-masing lah. Jika ia menyerahkan perkara ini kepada hakim, lalu hakim melaksanakan hukuman had terhadap dirinya, maka tindakan itu juga dibenarkan dan taubat yang diterima Allah. Tapi kalau dia nak menyerah pada hakim, mengaku dia berzina, seumpama Ma'iz pada zaman Nabi SAW, menyerah. Dan itu juga ada seorang wanita sahabat pun menyerah diri, mengaku dia berzina, dikenakan hukuman oleh Allah. Itu pun boleh juga, kata pengarang kitab kita, dan taubat yang diterima oleh Allah. Tapi yang terbaiknya adalah dia bertaubat dan dia menyembunyikan kesalahan dia. Berdasarkan riwayat yang menyebutkan bahawa Ma'iz bin Malik datang kepada Rasulullah SAW seraya berkata, "Wahai Rasulullah, sesungguhnya aku telah menzalimi diriku sendiri
di mana aku telah berbuat zina. Maka aku ingin agar engkau bersihkan diriku. Tetapi Rasulullah menolaknya. Rasulullah tidak terima pengakuan dia itu. Keesokan harinya dia datang lagi sambil berkata, wahai Rasulullah, sesungguhnya aku telah berzina. Tapi Rasulullah tetap menolaknya. Sallallahu alaihi wasallam. Untuk kali yang kedua. Pada kali yang ketiga Rasulullah merintahkan penggalian lubang untuknya. Kemudian merintahkan perjaman orang tersebut. Mana Ma'is itu. Kemudian muncul dua kelompok orang dalam menanggapi kasusnya. Dalam melaksanakan hukuman rejam. Ya, akhirnya diputuskan oleh Nabi SAW ke atas Ma'is itu kerana pengakuan dia sendiri ada dua sikap. Sebahagian menyatakan bahawa dia telah binasa dan telah diliputi oleh dosa-dosanya. Sebahagian yang lain menyatakan tidak ada taubat yang lebih benar dari taubatnya. Kemudian Rasulullah bersabda. Jadi Rasulullah mengesahkan. Apa kata Nabi SAW tentang dia ini yang redha dihukum. Dia telah bertaubat dengan suatu taubat yang sekiranya pahalanya dibahagikan kepada umat ini, nescaya akan mencukupinya. Ini hebatlah taubat dia itu. Yang jika diagihkan taubatnya itu, pahala taubatnya itu kepada umat ini, nescaya boleh menampung umat ini. Hadis diriwayatkan oleh Imam Muslim. Kemudian dalam kisah lain, seorang wanita Al-Ghamidiyah datang. Lalu berkata kepada Nabi SAW, wahai Rasulullah, sesungguhnya aku telah berzina, maka bersihkanlah diriku. Jadi dia tampil mengakui sebab dia tidak mau dibelenggu oleh dosa dan dia bimbang nanti kalau dia tidak dihukum di dunia akan dihukum oleh Allah di akhirat. Itu kebimbangan dia. Sebab itu dia kata, bersihkanlah diriku ya Rasulullah. Tetapi Rasulullah menolaknya. Keesokan harinya, wanita itu berkata, wahai Rasulullah, barangkali engkau menolakku kerana ingin menolakku sebagaimana engkau pernah menolak Ma'is. Demi Allah, sesungguhnya aku sudah hamil. Okay. Mungkin engkau menolak Ma'is sebab tidak pasti dia berzina atau tidak. Tapi aku sebenarnya aku berzina. Tengok sekarang ni aku telah pun hamil. Ya. Dan sedangkan aku tidak ada suami. Kemudian Nabi bersabda, jika demikian pergilah sekarang, pulanglah sampai kamu melahirkan anak kamu. Setelah melahirkan, wanita itu datang membawa bayinya dalam kain gendongan sambil berkata, inilah dia, aku telah melahirkannya. Nabi SAW bersabda, pergilah dan susuilah anak kamu hingga kamu menyapihnya. Mana kamu memutuskan susuan. Mana sehingga anak kamu sampai umur putus menyusu dalam sekitar 2 tahun. Setelah menyapihnya, wanita itu datang lagi dengan membawa anak bayinya. Mana anak yang masih bayi, sedang tangan anak tersebut memegang sepotong roti. Anak-anak dah dewasa lah, dah boleh pegang, dah boleh makan sendiri. Lalu wanita itu berkata, wahai Nabi Allah, sesungguhnya aku telah menyapihnya. Mana telah putus menyusuinya. Dan dia sudah bisa makan makanan. Kemudian Nabi SAW menyerahkan penggalian lubang untuk wanita. Memerintahkan penggalian lubang untuk wanita itu hingga sebatas dadanya. Lalu Rasulullah SAW memerintahkan orang-orang untuk merjamnya. Orang ramai untuk merjamnya. Kemudian Khalid bin Al-Walid datang dengan membawa batu. Lalu melemparkannya ke atas kepala wanita itu hingga darahnya mencancut mengenai kepalanya. Lalu Khalid mencacinya. Setelah mendengar cacian Khalid tersebut. Jadi seolah-olah mereka memandang kejilah pada wanita yang berzina. Yang pernah berkahwin berzina dikenakan hukuman rejam. Tapi apa teguran Rasulullah kepada mereka? Kepada sahabat. Yang menganggap segitu. Di antaranya Khalid. Kata Nabi SAW, tahanlah dirimu, wahai Khalid,
demi zat yang diriku berada di tangannya, yang demi Allah, sesungguhnya dia telah bertaubat dengan satu taubat yang sekiranya dilakukan oleh koruptor, nescaya akan diampun oleh Allah. Ya, dia telah bertaubat dengan taubat yang cukup berkualiti, yang diterima oleh Allah, sehingga kalaulah dia panggil dosa itu dilakukan oleh orang-orang pemeras, koruptor, mana sahibul dalam bahasa Arab disebut sahibul muksin, mana orang yang orang kata apa, yang menjadi pengutik cukai, dia panggil, orang yang memeras harta rakyat, yang menyusahkan rakyat, yang merampas harta rakyat, yang menggunakan cukai. Kalau dosa itu pun maka akan diampun oleh Allah. Dengan taubat wanita tadi boleh menampung kesalahan-kesalahan lain kalau ditakdirkan ada, termasuk kesalahan yang sangat berat, menzalimi makhluk Allah Ta'ala di atas muka dunia. Kemudian Nabi SAW merintahkan agar disalatkan, dia disemayangkan dan dikuburkan. Hadis diriwayatkan oleh Imam Muslim. Sedangkan qisas dan haddul qazaf, jadi bagi kesalahan-kesalahan hudud yang babitkan hak Allah Ta'ala secara murninya, secara sepenuhnya, maka di sana ada beberapa pilihan kita boleh simpulkan sebagaimana kita pelajari tadi. Yang terbaiknya ialah kita tidak sebarkan, kita tidak buat pengakuan, sebaliknya kita bertaubat nasuha. Itu yang paling baik. Tapi boleh juga kalau kita ingin menyerah diri, mengakui dan redha dihukum, sebagaimana Ma'iz dan juga wanita daripada kabilah Al-Ghamidiyah tadi. Mana boleh kalau kita mengambil sikap tidak mendedahkan kesalahan kita, dosa kita, dan kita bertaubat kepada Allah dengan taubatan nasuha. Tapi bagi masalah qisas dan juga hadul qazaf, kesalahan kita memfitnah orang lain atau mengada-adakan menuduh orang lain berzina tanpa saksi, itu berbeza. Itu berbeza. Sekejap. Bateri low. Okey. Jadi bagi kesalahan qisas dan juga hadul qazaf, maka diperlukan penghalalan dari orang yang berhak. Yang mana orang yang dipanggil hak dirinya, nyawanya itu, ataupun keluarga lah, keluarga yang mana salah seorang daripada ahli mereka itu dibunuh. Jadi perlukan mereka menghalalkan, ataupun diri yang menjadi mangsa tuduhan zina itu, dipanggil hak kehormatan dirinya, dirosakkan. Itu perlu penghalalan daripada mereka. Jika harta itu didapatkan dengan cara curang, begitu juga dalam masalah harta. Jika didapat oleh dengan cara curang, khianat atau penipuan dalam muamalah, misalnya manipulasi atau menutupi kecacatan. Mana dia jual barang, dia tutup cacat. Atau mengurangi gaji pekerja, mana dia bayar gaji tak cukup, beri upah tidak cukup, atau menahan gaji pekerja. Maka semua itu harus diperiksa, yang mana diselidiki. Hak-hak online itu mesti diselidiki, banyak mana yang terkurang, apa yang pernah terambil hak online itu, semua mesti diperiksa, diselidiki sejak awal masa keberadaannya, bukan sejak masa akil balighnya. Mana sejak mula dipanggil
penyelewengan harta itu berlaku. Kerana apa yang menjadi kewajipan dalam harta anak kecil juga wajib dikeluarkan oleh anak kecil setelah akil baligh. Jika walinya tidak membayarkannya, jika tidak melakukannya, maka ia zalim dan tetap terkena tuntutan. Kerana anak kecil dan orang dewasa sama saja tuntutan dalam hak harta menurut mazhab Syafi'i. Dalam hak harta, sebarang kezaliman, pengabaian hak yang berkait dengan harta, dia tidak dilihat sama ada orang yang terlibat itu baligh ataupun tidak. Mana orang yang terlibat dalam mengambil harta orang lain itu. Ini menurut mazhab Syafi'i, kerana dalam mazhab Imam Syafi'i rahimahullah, zakat sebagai contohnya wajib atas harta anak kecil, iaitu dikeluarkan oleh penjaganya lah, pemegang amanah yang menguruskan harta dia. Beza dengan mazhab Imam Abu Hanifah, zakat tidak dikenakan ke atas harta anak kecil. Jadi sebab itu seorang individu yang mengetahui bahawasanya ketika dia kecil dulu berlaku pengabaian terhadap zakat sebagai contoh. Berlaku pengabaian terhadap zakat. Jangan ingat kata, oh itu waktu itu aku masih kecil, aku tidak bertanggung, tidak bersalah. Tidak. Maknanya walaupun dia masih kecil, tapi zakat pada ketika itu dia masih tertakluk harta dia mengikut mazhab Syafi'i. Jadi sebab itu bila dia mengetahui pengabaian itu berlaku daripada pemegang amanah bagi hartanya, maka bila sekalipun dia dah dewasa dan dia mengetahui, maka dia wajib mengambil alih lah untuk menyelesaikan pengabaian tersebut. Kerana ia berkait dengan harta, bukan berkait dengan diri anak itu. Begitulah juga kalau dia mengetahui bahawasanya semasa dia kecil dulu, dia diuruskan oleh pemegang amanah. Tiba-tiba pemegang amanah ada hutang yang tidak dibayar. Maka dia wajib bayarnya. Jangan ingat kata, oh yang berhutang dulu orang yang menguruskan harta saya, bukan saya. Tidak. Menguruskan harta saya. Tapi hutang itu berkait dengan harta. Sebab itu perlu dibayar. Hendaknya ia menghisap dirinya secara teliti sejak hari kehidupannya hingga hari taubatnya sebelum dihisap di hari akhirat. Jadi sebab itu sebelum dihisap di akhirat, maka kita hendaklah menghisap di dunia ini terlebih dahulu. Hendaklah ia mempertanyakan sebelum dipertanyakan. Siapa yang tidak menghisap dirinya di dunia, maka akan lama hisapnya di akhirat. Ini berkait. Sebagaimana Sayyidina Umar radhiyallahu anhu pernah menasihatkan, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hisaplah diri kamu sebelum kamu dihisap oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti. Wazinuha qabla an tuzanu. Timbanglah diri kamu sebelum kamu ditimbang di akhirat. Dan buatlah persiapan sebelum tibanya hari pembentangan yang terbesar. Jika bisa menemukan semua yang menjadi kewajipannya melalui perkiraan yang kuat dan usaha optimal, maka hendaklah ia mencatatnya dan mencatat nama-nama orang dizalimi satu persatu. Dan hendaklah ia berkeliling dunia mencari mereka dan minta kehalalan dari mereka atau membayar hak-hak mereka. Itu dipanggil bila kesalahan kita berkait dengan makhluk. Taubat ini sangat berat bagi orang yang buat zalim dan para pedagang. Kerana mereka tidak bisa mencari semua orang yang pernah bermuamalah dengannya. Beratlah, memang berat. Kata Imam Ghazali, memang berat. Terutama sekali bagi orang yang berbuat zalim dan juga para pedagang. Mana orang yang penzalim, dia panggil. Menggunakan kuasa dengan sewenang-wenangnya.
pemimpin, pemerintah. Bayangkan macam mana dia nak selesaikan. Dia mengambil hak rakyat. Dan kemudiannya dia peniaga pun sama juga. Dia berniaga menipu orang lain. Menjual barang, mengurangi timbangan. Dia bersalah dengan ratusan orang, mungkin ribuan orang. Sepanjang dia berniaga, katalah 10 tahun, 15 tahun, 20 tahun. Seorang pemimpin sepanjang dia memerintah 5 tahun kurang-kurangnya, 10 tahun kedua penggal. Tiba-tiba dia tidak amanah. Dia menzalimi rakyatnya, mengambil hak rakyat. Memang sangat berat. Jika tidak mampu, maka tidak ada jalan baginya kecuali membanyakkan kebaikan sehingga kebaikan itu melimpah pada hari kiamat. Lalu kebaikan-kebaikan itu akan diambil dan diletakkan di timbangan orang-orang yang pernah dizaliminya. Jadi, kalau dia tak mampulah untuk cari setiap orang daripada mereka, pulangkan hak mereka, maka ada alternatif yang lain. Dia kena buat kebaikan dengan sebanyak mungkin. Supaya nanti di akhirat nanti kebaikan-kebaikan dia itu bila dituntut oleh orang-orang yang dia pernah zalimi, maka akan dapat menampung kezaliman dia tu. Hendaklah ia membanyakkan kebaikan sebanyak kezaliman-kezaliman itu. Karena jika kebaikan-kebaikan tidak mencukupi, maka keburukan orang yang pernah dizaliminya itu akan dialihkan kepadanya, dipindahkan kepadanya, lalu binasa. Dia akan binasa akibat kebaikan-kebaikan orang lain yang bertapuk atas dirinya di akhirat. Itulah jalan yang harus ditempuh oleh setiap orang yang bertaubat dalam mengembalikan berbagai kezaliman. Mana dia kena cover baliklah kezaliman-kezaliman dia pernah buat itu dengan kebaikan-kebaikan. Sama ada kebaikan itu menjurus kepada setiap individu kalau dia dapat cari mereka, ataupun dia buat kebajikan umum. Sekira-kira kebajikan yang dia buat itu dapat menampung kezaliman-kezaliman yang dia pernah lakukan jika mereka menuntutnya di akhirat. Hal ini kata dia menuntut agar kita menghabiskan umur dalam berbagai kebaikan. Seandainya umur yang ada sebanding dengan lama masa kezaliman yang pernah dilakukan, tetapi bagaimana hal itu bisa terjadi sedangkan umur termasuk hal yang tidak diketahui batasnya. Sepatutnya kalau kita dah buat zalim 20 tahun, kita perlu 20 tahun juga untuk buat kebaikan. Kebaikan-kebaikan. Tapi kata dia macam mana kita tahukah kita akan dapat lagi 20 tahun. Kita tak tahu, entah besok meninggal, tak tahu tahun depan dah meninggal. Bisa jadi umurnya tidak panjang sehingga ia harus bergiat melakukan berbagai kebaikan kerana waktu yang dimilikinya sangat sempit. Itulah hukum berbagai kezaliman yang menjadi tanggungjawabnya. Tanggungjawab dia lah untuk menyelesaikan kezaliman-kezaliman yang dia pernah lakukan. Sedangkan harta kekayaannya yang ada sekarang. Jadi bagaimana pula jika kalau seorang tu sekarang dia kaya, tapi kekayaan dia itu hasil daripada kerja-kerja salah. Pendapatan yang masuk melalui sumber-sumber yang batil. Maka hendaklah ia mengembalikan kepada pemiliknya apa yang diketahui sebagai pemiliknya. Dan mensedekahkan harta kekayaan yang tidak diketahui siapa pemiliknya. Jika mana dia tak dapat elaklah. Sebab itu bukan hak dia. Dia kena pulangkan. Cuma sebagai ulama menyatakan bahawa jika dia sudah tua, dia hanya ambil sebahagian kecil saja untuk survive kehidupan baki hidup dia. Yang selebihnya dia kena pulangkan. Jika harta yang halal bercampur dengan harta yang haram, maka ia harus mengetahui jumlah yang haram melalui ijtihad. Dia kena berijtihad untuk menyelidiki banyak mana yang halal, banyak mana yang haram, dan mensedekahkannya, yang mensedekahkan yang haram. Kerana yang haram itu bukan milik dia. Dia hanya boleh pegang apa yang menjadi milik dia saja. Sedangkan kejahatan tak ada hati. Ini masuk pula kejahatan tak ada hati. Jadi beberapa kejahatan tak ada orang lain yang dia sebut tadi, iaitu yang membabitkan jiwa, nyawa, harta, kehormatan, nama maruah diri, nama diri, dan juga hati. Yakni dia pernah menyakiti hati orang lain. Sedang kejahatan terhadap hati
iaitu dengan menyakiti orang atau melakukan ghibah, umpatan, maka hendaklah ia mencari setiap orang yang pernah disakitinya dengan lidah atau disakiti hatinya dengan perbuatan, lalu meminta kehalalan dari mereka satu persatu. Siapa yang telah meninggal atau tidak bisa ditemukan, maka persoalannya telah terluputkan dan tidak dapat disusuli kecuali dengan banyak kebaikan, maka agar kebaikan-kebaikan itu diambil sebagai ganti pada hari kiamat. Tapi kalau orang yang dia pernah mengumpat itu dah meninggal, tak boleh nak jumpa lagi. Macam mana? Maka kita kena buat banyak kebaikan lah. Dan banyak mendoakan orang itu. Banyak buat kebaikan. Saya kira-kira kebaikan-kebaikan kita itu dapat menampung kejahatan-kejahatan yang pernah kita lakukan semasa di dunia. Sedangkan orang yang masih bisa ditemukan dan telah menghalalkannya dengan ikhlas, maka hal itu menjadi kafarah baginya. Jadi kita dapat temui dia, kita minta maaf dekat dia. Dia kata saya maafkan, alhamdulillah. Selesai. Tapi kalau dia beri syarat, saya boleh maafkan. Tapi kamu kena bersihkan kembali nama saya. Okay? Kamu umpat saya, kamu memfitnah saya, kamu kena bersihkan balik nama saya. Jadi kena bersihkanlah nama dia. Di dalam As-Sahihain, riwayat Bukhari dan Muslim disebutkan dari Abu Sa'id Al-Khudri bahawa Nabi SAW menceritakan. Di zaman orang-orang sebelum kalian, Nabi menceritakan bagaimana seorang yang dia telah membunuh 99 nama, kemudian mencukupi 100 nama. 100 orang. Dia telah membunuh 99 orang, kemudian dia mencukupi dengan membunuh pula seorang abid sehingga menjadi 100. Di zaman orang-orang sebelum kamu, ada seorang lelaki yang membunuh 99 orang. Lalu dia bertanya tentang orang yang paling alim di dunia ini. Lalu ditunjukkan kepada seorang pendeta, ahli ibadat. Sehingga dia mendatanginya seraya berkata bahawa dia telah membunuh 99 jiwa. Maka apakah masih diterima taubatnya? Apakah pintu taubat masih terbuka? Pendeta itu menjawab tidak. Mana dia jawab dengan perasaan. Bukan menjawab dengan sebenar, dengan ilmu. Kemudian orang itu membunuhnya sehingga genap 100. Kemudian dia bertanya tentang orang yang paling alim di dunia. Lalu ditunjukkan pada seorang alim. Dia berkata kepadanya bahawa dirinya telah membunuh 100 jiwa. Apakah masih diterima taubatnya? Ini akan diterima taubatnya. Orang alim itu menjawab, ya. Siapa yang menghalangi kamu untuk bertaubat? Pergilah ke satu daerah ini dan ini. Mana kalau kamu betul ingin bertaubat, kamu tak boleh duduk di negeri kamu ni. Kan negeri kamu ni negeri orang jahat. Kamu akan bertemu kawan-kawan kamu. Kamu kena berpindah ke negeri sekian-sekian. Kan di sana ada orang-orang yang menyembah Allah. Maka sembahlah Allah bersama dengan mereka. Jadilah kamu ahli ibadat bersama dengan mereka. Dan janganlah kamu kembali ke negerimu ini. Kerana ini adalah negeri yang buruk. Kemudian, orang itu pun berangkat hingga meninggal di tengah perjalanan. Lalu para malaikat rahmat bertengkar dengan para malaikat siksa, malaikat azab. Malaikat rahmat berkata, dia datang dalam keadaan bertaubat dan kembali kepada Allah dengan hatinya. Malaikat azab pula berkata, dia belum berbuat kebaikan sama sekali. Dia baru nak bertaubat tapi belum buat baik apa-apa lagi. Kemudian seorang malaikat mendatangi mereka dalam wujud manusia lalu mereka menjadikannya sebagai hakim di antara mereka. Malaikat yang menjadi hakim itu berkata, ukurlah antara dia dua daerah. Daerah yang dia tinggalkan dan juga daerah yang menjadi tempat tujunya. Kepada daerah mana ia lebih dekat. Kemudian mereka mengukurnya dan ternyata ia lebih dekat kepada daerah yang ditujuinya. Lalu malaikat rahmat pun membawanya. Hadis ini ada yang masyhur, terdapat dalam Sahih Al-Bukhari dan juga Sahih Muslim. Di dalam riwayat lain disebutkan, ia lebih dekat sejengkal kepada desa yang saleh sehingga ia dijadikan sebagai penduduk itu. Bila diukur, mana dia ternyata dia lebih dekat dengan negeri saleh yang sedang ditujuinya. Dan terdekat itu pun sikit saja, sejengkal saja. Dengan rahmat Allah. Itu semua berlaku dengan rahmat Allah Ta'ala. Di dalam riwayat yang lain disebutkan,
Kemudian Allah mewahyukan kepada negeri yang ini agar menjauh. Ya, mana negeri yang dia tinggalkan agar jarak itu menjauh. Dan mewahyukan pada negeri ini, mana negeri yang dia sedang tuju, destinasinya, agar mendekat. Ya. Kemudian malaikat yang menjadi hakim berkata, ukurlah antara keduanya. Lalu mereka mendapatinya lebih dekat sejengkal kepada negeri soleh yang ditujuinya. Lalu dia diampun oleh Allah. Okay. Jadi sebab itu kita buat saja. Ya, kita menyesali, kita ikhtiar. Ya, InsyaAllah Allah Ta'ala akan terima taubat kita. Ya, Allah Maha Pengampun. Dengan demikian anda mengetahui bahawa tidak ada jalan pembebasan kecuali dengan memperberat daun timbangan kebaikan. Maknanya memberatkan timbangan amal kebaikan kita. Sekalipun lebih berat hanya dengan satu butir debu, maka kita akan masuk syurga. Wa man faman saqulat mawazinu fa huwa fi 'ishatin radiyah. Barang siapa yang berat timbangan amal solehnya berbanding dengan timbangan amal kejahatannya, kata ulama, sekalipun sebesar debu, sebesar zarah, fa huwa fi 'ishatin radiyah, maka dia akan berada dalam syurga. Kehidupan yang menggembirakan. Karena itu orang yang bertaubat harus memperbanyakkan kebaikan. Itulah hukum keinginan yang berkaitan dengan masa yang lalu. Sedangkan tekad yang berkaitan dengan masa yang akan datang. Maka amal dosa-dosa kita yang berkaitan dengan masa lalu mesti diselesaikan. Adapun setelah kita bertaubat, maka adapun tekad yang berkaitan dengan masa akan datang, maka ia adalah mengikat janji yang kuat kepada Allah untuk tidak kembali kepada dosa-dosa tersebut atau dosa-dosa yang serupa. Seperti orang yang mengetahui penyakitnya, bahawa buah-buahan misalnya berbahaya bagi dirinya, lalu dia bertekad sekuatnya untuk tidak makan buah-buahan itu. Tekad ini menjadi kuat sekarang. Sekalipun berkemungkinan terkalahkan oleh syahwat setelah itu. Tetapi ia tidak mungkin bisa menjadi orang yang bertaubat selagi tekadnya tidak kuat sekarang. Sekarang. Walaupun mungkin ada kemungkinan selepas ini kita patah balik terlanjur, melakukan dosa kembali, maka kita bertaubat lagi. Tapi sebagai tanda sahnya taubat, mesti kuat tekad sekarang untuk berubah dan untuk tidak mengulangi. Walaupun ada kemungkinan kita akan mengulangi. Tekad ini menjadi kuat sekarang sekalipun berkemungkinan terkalahkan oleh syahwat setelah itu, tapi ia tidak mungkin bisa menjadi orang bertaubat selagi tekadnya tidak kuat sekarang. Syarat sah taubat ialah kena kuat tekad untuk berubah. Di antara kewajipan orang yang bertaubat, jika dia bukan orang yang alim, ialah berusaha untuk mengetahui apa yang menjadi kewajipannya di masa akan datang. Malah kalau dia tidak ada ilmu, dia kena belajar. Kalau orang alim yang melakukan dosa, dia sedia mengetahui. Cuma nafsu menggoda dia. Tapi ada orang yang melakukan kejahatan kerana sebab jahil. Maka dia mesti belajar. Mesti belajar bagaimana sikap yang sepatutnya bagi orang yang bertaubat kepada Allah Ta'ala. Di antara kewajipan orang yang bertaubat, jika dia bukan orang alim, mana belum memiliki ilmu tentang taubat dan juga apa yang seharusnya dibuat untuk sebagai tanda sahnya taubat, dia hendaklah berusaha untuk mengetahui apa yang menjadi kewajipannya di masa akan datang apabila dia telah bertaubat dan apa yang diharamkan ke atas dirinya agar ia bisa istiqamah dalam taubat dia. Alhamdulillah kita selesai satu topik dan insya-Allah selepas ini kita masuk topik berikutnya dalam topik besar taubat, masih dalam topik besar taubat, iaitu topik pembahagian hamba dalam kaitannya dengan kelanggengan taubat, penerusan taubat, istiqamah dalam taubat. Jadi insya-Allah kita sambung dalam kesempatan yang lain, mudah-mudahan memberi manfaat kepada kita insya-Allah. Dan kita ini sebagai bekalan. Alhamdulillah terjemahan kita ini terjemahan yang bagus, yang baik. Boleh menjadi rujukan, bacaan berulang-ulang. Kitab-kitab yang berkualiti yang baik sebegini sebenarnya tidak cukup kita baca sekali, kita kena baca berulang kali. Kita
discuss sama-sama. Sikit sekali saja, tapi tuan-tuan dan puan sekalian, ulang lagi lah bab-bab yang lalu, baca lagi, sehingga melekat dalam jiwa kita, insya-Allah. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi, insya-Allah. Terima kasih, Ustaz. Sama-sama.